Kejohanan golf wanita terbuka Kelana Queen bakal kembali bagi edisi kedua selepas kejayaan edisi sulung tahun lalu. Kejohanan edisi kedua ini diadakan pada 11 Mac dan berlangsung di Kelab Golf Negara Subang, Selangor. Lady Governor Sharifah Khatijah Syed Abdul Rahman berkata, kejohanan kali ini bakal disertai seramai lebih 100 orang peserta termasuk 10 penyertaan antarabangsa. So fortunately we have Tengku Duli Yang Maha Mulia Tengku Ampuan Negeri Sembilan participated, Tengku Intan Syafina also participated and few other VVIPs, you know. So, and then from 40 from our club it comes like 80. So since the response was very good, so the captain and the MCs decided to have it in our calendar. Tambah Sharifah, antara pemain luar negara yang sudah mengesahkan penyertaannya iaitu dari Jerman, Korea Selatan, Thailand, Indonesia dan Singapura. Kejohanan akan berlangsung dalam tempoh sehari namun ia dijangka dinaik taraf kepada 2 hari pada edisi ketiga tahun hadapan. Beliau berkata demikian pada sidang media kejohanan golf wanita terbuka Kelana Queen di Kelab Golf Negara Subang, Selangor. Yes, come on. All right. Okay.